Ali nak beli roti. Beli kat Angsa. Kenal lagi tak Angsa tu? Ni kita kawan dia ni. Mana dia pun ni? Bueno, les cuento, esta parte aquí se llama...下午茶，放到食堂了。结果这边的，你早餐都吃不成，你别说下午茶和放在食堂了，啊，都垃圾。九郎存在的唯一目的就是你可以吃下午茶。喂喽。 Kejadian ni Tuhan susun dulu dia nampak tadi satu dulu sini pendek. Kenapa tak Allah buat ni? Manusia boleh buat? Kini duit. Ha? Tak, Angsa pun mandi. Aku pun tak mandi lagi main ke sini. Malu kat Angsa je. Apa ingat gambar-gambar cantik tu? Burung-burung terbang tu. Tak ada orang tukang. Tukang buat koreografi kan ni lah orang tukangnya. Duk balik roti. Dia di sebalik. Ini kan cantik dia. Dia kata hey. Mak ayam. Mak sini cek. Dia marah dah. Mak ayam dia marah. Mak ayam dia marah. Eh lapaklah tadi. Mak ayam dia mak mak kepada ni semua ke? Dia pun nak boleh. Dia pun nak makan. Apa kata depan ni kita suap bertiga dulu kita di hari apakah-apakah.